Bila kita soal siasat ulat emas ini, ulat emas ni ialah angah lah sebenarnya ya. Dia akan lebur emas tu, dia jual pada pembeli ini sebanyak RM160 1 gram. Dia bawa emas tu pergi kedai ini, dia lebur sendiri dengan pengetahuan pembeli emas tadi. Dan dia lebur, dia pergi ke kedai tu setiap minggu, sekali seminggu ya. Bila dia dah lebur, dia akan jual sebanyak RM216 1 gram. Ya. So secara tunainya dia dapat income dia setiap minggu, setiap kali transaksi itu sebanyak 50 ke 70 ribu seminggu. Ya. So pada kami geng Ayoi Gombak ni yang terlibat dalam op rentap mewah ni telah berjaya kami tumpaskan oleh JSJ Kuala Lumpur. Jadi jumlah tangkapan tadi kalau kita rangkumkan semua, seramai 7 lelaki Melayu dan 1 lelaki warga negara-negara jiran yang berumur di antara 29 hingga 35 tahun. 3 daripada 8 tadi telah dipokarkan sebanyak 21 hari. 2 sedang riman dan lagi 2 kita bebaskan. Dan seorang warga negara. Jadi 3 kita bebaskan sebab tak terlibat. Jadi keseluruhan nilai rampasan daripada rampasan pertama tadi sehinggalah ke yang terkini di kedai tadi, keseluruhan rampasan lebih kurang RM2 juta. So alhamdulillah kita telah dapat menyelesaikan sebanyak 300 kes ragut rantai dan gelang emas di Kuala Lumpur ini, kes-kes yang berlaku tahun 2020 sehingga 2021.